Hanafiyatun. Keran. Dalwun. Ember. Mimsahatul khuyuti. Kain pel. Zalikun. Licin. Sabunun. Sabun. Mansyarun. Jemuran. Misjabun. Hanger. Shambu. Sampo. Fursyatul asnani. Sikat gigi. Ma'junul asnani. Pasta gigi. Thawbun. Baju. Thiyabun rasmiyatun. Seragam. Izarun. Sarung. Hizamun. Sabuk. Khimarun. Kerudung. Qalansuatun. Peci. Miknasatun. Sapu. Birkatun. Kolam. Mighrafatun. Gayung. Mirashun. Shower. Sallatun. Keranjang. Mildaatun. Tempat wudu. Baitul khala'i. Toilet. Bantalun. Celana. Fustanun. Rok. Ta'adil. Dasi. Mi'tafun. Jaket. Thiyabun dakhiliyatun. Celana dalam. Min syafatun. Handuk. Mukayiful hawa'i. AC. Jawrabun. Kaos kaki. Mi'asamul yadi. Manser tangan. Jubbatun. Jubah. Imamatun. Imamah. Ridaun. Sorban. Firashun. Kasur. Disarun atau lihafun. Selimut. Khizanatun. Lemari. Wisadatun. Bantal. Kuratun. Bola. Midrabur rishati. Raket. Arishatu. Kok. Difa'un nafsi. Bela diri. Balkun. Balkon. Sitaratun. Tirai. Tomatim. Tomat. Batatis. Kentang. Fulfulun. Cabe. Khasun siniyun. Sawi putih. Bamia. Okra. Bakdunis. Petersali. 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 Kronbiut. Brokoli. Malfufun. Kol. Kurfusun. Seledri. Farawilah. Strawberry. Khiyarun. Timun. Badinjan. Terong. Khossun. Selada. Kurasun. Bawang daun. Albazilla. Kacang polong. Fujlun. Lobak. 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 Sabanikh. Bayam. Tufahun. Apel. Ainabun. Anggur. Fakihatut tinnin. Buah naga. Jauzatul hindi. Kelapa.